Yang mana? Ah, ni saya suka. Abang ambil lah. Ah, tu saya suka, Haji. Assalamualaikum, bang. Selamat, bang. Tadi abang start niaga sini, belum pukul apa dia, bang? Hari ni start niaga hari bulan puasa lah. Bulan puasa, haa. Pukul 4.30. 4.30 sampai? Sampai pukul puasa lah. Sampai orang hilang lah. Selain daripada abang jual air kat sini, ada tak abang buat tempat lain ke kat mana? Ada buat kerja lain ke? Pagi ke? Kalau hari biasa, ada buka dekat ni lah. Dekat mana, bang? Dari Simpang lah. Dari Simpang lah? Tu memang tetap hari lah kat sana. Kalau kalau bulan tak berniaga, memang berniaga, abang berniaga sana lah. Ha, dekat Batu Sengah tu, bang. Dekat Simpang. Batu Dua Sengah, Simpang? Ha. Oh. Agak, ya. Ambil, tak apa. Ha, tak apa, ambil. Saya bagi. Akak ambil, akak pilih yang mana. Ini abang ni buat teka, bang. Ini dia bagi teka. Ha, ni saya teka. Abang ambil lah. Teka, dah teka. Ha, tu saya teka, Haji. Terima kasih. Okay, bang, sambung balik, bang. Jawa. Apa ni? Abang dah berkahwin, bang? Dah kahwin, bang. Kahwin anak? Berapa orang, bang? 4 orang, bang. 4 orang, bang. Ada yang dah sekolah ke, kecil lagi ke, macam mana? Yang sulung dah menengah lah. Menengah Pemuan. Pemuan lah, bang. Yang lain semua keluar rendah. Macam air ni, bang, eh. Kalau satu hari modal dia, abang buat berapa, bang? Modal lebih kurang dalam dekat 200 juga lah. 200? Satu hari 200 juga lah. Kali air, sekali lengkong semua kan. Kalau macam ni, susu banyak pakai tak, bang? Banyak, bang. Agak, berapa tin, bang? Susu persamaan lebih kurang dalam 10 dalam 20 tin. 20 tin? Memang pakai untuk satu balang ni, bang? Kan? Satu balang ni 20 tin? 20 tin, bang. Abang duduk di mana, bang? Saya duduk Kampung Pak Daun. Kampung Pak Daun, bang? Bang, petang ni saya nak tolong abang, boleh, bang? Boleh, bang. Boleh. Air yang dalam balang ni semua, bang. Abang jual dengan saya semua, bang. Eh, dalam balang tu semua saya beli. Kita panggil orang, kita lagi bagi, eh. Boleh. Abang kira dulu, bang. Okey, bang. Ya? Yeah? A few moments. Kata, eh. Ni saya bayar tadilah duit TX saya kat akak, eh. Okay. Saya doakan akak semoga murah rezeki kat, eh. Saya banyak umur. Ada akak dah buat cakap tak? Ha? Ya, ada. Terima kasih. Sama-sama, kak, eh. Ni saya bantulah, kak. Saya support sikitlah, eh. Dengan akak ni. Mana tahu satu hari nanti akak perlu buka restoran lebih besar ke, kan? Ya, insya-Allah. Okey, kak. Assalamualaikum, kak.